Jangan, tolong. Nah. Ui, tekan. Assalamualaikum guys, selamat pagi. Alhamdulillah berjumpa lagi kita di channel Podolski. Terima kasih kepada semua yang menyambut aku selama ni. Okay, yang baru singgah macam biasa, tekan butang subscribe di bawah dan tekan butang notification untuk video-video terbaru daripada aku. Okay, so hari ni gang, hari ni ada game baru pada aku. Bagi aku lah game baru. Okay, aku hari ni turun dengan master aku naik ni IB ni Inflatable boat lah kan? IB aku bersama dengan Yus Kayaker. Aku bersama dengan Syami, ada member lagi seorang kat situ, dengan Dausz Angler yang punya channel. Okay, nanti aku sertakan diorang punya link YouTube. Korang support dia juga kan. Diorang ada banyak buat konten berkayak dengan IB. Okay, so ni dia, aku tunjuk kat korang. Ni dia IB. Ada 2 hari ni, kita naik 4 orang. So ini warna kuning dengan enjin Mercury 99 kuasa kuda. Okey, ni dah bentuk dia. Okey, ni warna biru. Ni aku akan naik dengan Yus lah. Okey, dengan enjin 15 kuasa kuda. Dia boleh naik berapa orang Yus? Maksimum 3 orang. 3 orang boleh naik. Tapi nak selesa naik 2 orang lah. Itu dia. So ni dia rakan-rakan komplot kita hari ni. Okey, so kita akan bermain di sekitar area-area pulau berdekatan dengan kat sini. So kita akan pujuk. Hari ni trip full day ke setengah hari? Half day saja. Tengok macam mana? Tengok keadaan. Tengok keadaan. Tekong kata tengok keadaan. Kalau agak-agak membosankan, lanjutkan dah cerita dia. Okey gang, harap korang terhibur dengan video kali ni. Okey, teruskan menonton sampai habis. Ciao. Makanlah sayang. Wih, strike dah. Strike dah gang. Ikan yang pertama pada hari ini. Mantap guys. Aku yang kan sanggup garang, rupanya dia yang ambil. Ni gang, kerapu kita saiz 60 kilo. Alhamdulillah. Kerapu saiz 60 kilo gang. Okay, bye bye. Pi. Setan kau. Kamu nak tak duit?
betul kan. Oh, awak. Jal, aku dapat Jal. Aku pun dapat kan tadi. Ha? Dapat apa? Oh, dapat apa? Kerapu. Ya, aku dapat. Oh. Jangan buat dia Jal. Jal. Weh, potong dua. Tahun ni bukan tahun jenak. Tahun ni tahun Covid. Ha? Tahun Covid. Tahun Covid. Ketul lah sekali, lanjut. Oh, Right. strike. Kelama. Dia besar kan kelama. Ikan ketiga hari ni. Ikan ketiga pada hari ni geng. Mabuk pun dia bagi kat geng. Kenapa kata tak ada ikan? Ada ikan ha. Jal, tolong. Nah. Ui, tekan. Kau pakai siapa ni? Aku. Kau lah. Lain. Aku apa ni, tolong ya geng ni. Ui, kasar ni. Goyang kepala. Baik. Ui, baik. Jap. Okey, Jal. Kejap. Okey. Sini je. Alhamdulillah. Okey geng, ini ebek aku tolong. Orang lain yang kas, yang main aku turun kat katakan apa ni, tukang tarik lah. Ini first time aku nampak ebek kat belakang ni. Time. Aku pun baru first time ni. Oh, ebek. Okay. Kat situ sana tadi. Sana tadi. Nampak? Jal nak. Tak tahu ni dah naik. Dah naik je. Kenapa? Panau. Servis bertukar milik guys. Servis bertukar milik guys. Kerapu panau, alhamdulillah guys. Oh. Ada lauk. Ada lauk. Orang sebelah tengoklah sini sikit. Ni guys, kerapu panau kita. Oh, strike lagi. Ikanan strike weh. Lawan-lawan lah dia dengan kita. Okay guys, alhamdulillah selesai kita punya trip pagi ni. Okay, aku mabuk guys. Aku mabuk. Okay guys, cukup lah sampai sini. Ini adalah pengalaman pertama aku naik KIB sama dengan Yus. Okay, sampai spot. Jadi main-main kejap lepas tu mabuk. Muntah lagi. So hari ni alhamdulillah ada 2 ekor. Okay. Ebek. Ebek dan kerapu. Lepas tu Syami ada naik kerapu panau. Ekor. Okay. So terima kasih kepada semua yang dah menonton video ni. Korang jangan gelakkan aku Korang gelakkan dosa. Okay, semoga korang terhibur. Kita jumpa lagi di minggu-minggu yang akan datang. Okay, terima kasih semua. Assalamualaikum. Mabuk tak hilang lagi.